Alright guys, so jentera di belakang aku tu, nampak tak? Itu adalah jentera bernama Boninas Vulcan S650. Untuk keterangan yang lebih lanjut, jom aku explain daripada segi ringkas lah, detail dan spek dia. Let's go. Okay, so selalunya orang nak tahu tentang dia punya spek engine dahulu. Engine dia 649cc, liquid cool, parallel twin, 4 lejang menghasilkan power sebanyak 59.9 horsepower pada 7,500 rpm ataupun lebih kurang 62.4 Nm of torque pada 6,600 rpm. Dia menggunakan 6 transmisi. Kalau kau nak tahu dia punya spek engine ni kan, sama juga dengan engine yang digunakan pada Ninja 650, Versys 650 dan juga Z650. Cuma yang berbeza adalah mungkin daripada segi tuning dia lah, tapi daripada segi kapasiti dia sama. Dia punya dimension depan dan belakang. Dia panjang dia ni kan 2,310 mm tau, panjang depan belakang 2.3 meter. Seat height dia adalah 705 mm, rendah je 70 cm sahaja. Berat dia adalah 229 kg. Tapi kan aku tak rasa dia berat. Sebab apa? Bila kaki korang dah dapat jejak semua, nanti aku tunjuklah riding position macam ni. Korang dah dapat jejak kaki tu full dekat bawah, berat tu tak rasa. Bagi aku motor ni hanya rasa berat bila kita terjengkit-jengkit kan, macam motor yang agak tinggi. Tapi motor ni rendah lah. Okay, alalang kita tengah bercakap tentang riding position dan dia punya dimension, nak cerita kat korang, dia punya foot peg ni boleh adjustable kepada 3 bahagian. Korang boleh rujuk gambar ni yang aku dapat daripada Motor Jitsu. So dia punya 3 tu, dia punya beza dia adalah 25 mm ke hadapan dan juga ke belakang. Sama juga pada bahagian yang belah sini. Yang belah sini pun sama. Dia ada 3 lah. Maksudnya kalau belah sana korang dah buat medium, dia kena medium jugalah. Keep in mind that bila korang dah bagi dia bawa ke belakang, rod ni dia akan jadi kau kena pakai yang pendek tau. So memang aku tak rasa boleh buat sendiri unless korang ada bahan-bahan dia. Kalau tidak, korang just kena buat dekat dealer waktu korang beli tu. Buat awal-awal lah. Dan juga pada riding position dia punya seat ni, dia sebenarnya ada juga yang berbeza. Boleh rujuk gambar ni. Sama juga aku dapat dekat Motor Jitsu. Selalunya belakang ni yang lain ataupun yang depan ni. Kawasaki ataupun Boninas menggelarkan ini adalah sebagai Ergo Fit. Pasal entahnya sesuai lah untuk kedudukan rider-rider beginner akan senang adapt dengan motor ni punya handlebar, riding position dan seating ataupun position kaki. Jom kita tengok dekat bahagian tayar pula. Kita tengok sekali dengan brake bahagian hadapan sekali. Tayar hadapan menggunakan tayar bersaiz 120/70. Rim dia ni rim 18 tau. Kalau korang nak tahu, dia adalah 2 channel ABS lah. So depan belakang ada. Kita cakap tentang yang depan dulu. Depan menggunakan 2 port kaliper, nampak ni, Nissin by Nissin. Dia punya disc dia 272 mm 2 port. Disc ni 272. Fork bahagian hadapan telescopic fork. Untuk bahagian belakang pula, tayar menggunakan saiz 160/60. Tengok dari sini memang agak lebar. Tapi dia punya rim bersaiz 17 inci. So korang akan nampak punya cruise style tu. Depan tu sepatutnya dia besar sikit, tapi tayar dia kecil, agak balance lah. Tapi rim dia sebenarnya bersaiz 18, dan belakang bersaiz 17. Untuk bahagian brake belakang, disc brake dia 216 mm menggunakan 1 port Nissin. Dilengkapi dengan ABS juga. Sebab apa? Dia menggunakan dual channel ABS. Dia disambungkan dengan monoshock horizontal back link. Sebab dia macam melintang ni kan. Kalau korang tengok ni, kadang-kadang ada dekat motor naked banyak lah, dia macam melintang. Kalau vertical adalah vertical. Ini horizontal. So that's why nama dia horizontal. Selaku dekat ERC kot. Lepas tu motor-motor yang macam ni lah, yang jenis cruiser macam ni, dia gunakan horizontal back link. Travel distance dia adalah 80 mm. Nampak tu, dia punya enjut dia 80 mm. Lupa nak cakap, yang depan ni pula travel distance adalah 130 mm. Dia punya enjut dia, jarak henjutan dia. Tangki dia ni pula berkapasiti sebanyak 14 liter. Aku tak dapat nak buat one way jalan sampai habis minyak, tapi pada yang aku dah pakai dalam beberapa hari, daripada full tank dapat lebih kurang 300 kilo ataupun 280 ke atas lah. Dia cara pembawakan daripada city lah, tak ada laju sangat, tak ada slow sangat. Dia nampak je besar. Aku rasa dia punya design ataupun dia punya shell je. Jom kita tengok dia punya bahagian meter lah. Meter dia ada ni, nampak digital, analog kat sini lah. Alright. So pada bahagian atas kita ada RPM, check light ABS, engine warning kiri dan kanan, signal kiri kanan, high beam check light, ada jam, gear indicator, fuel gauge, speedometer, odometer, sama juga tu, engine warning. So ada neutral punya marking kat situ. Okay, jom kalau kita pasal aku tekan high beam, baru dia nyala high beam. Untuk yang ni, kalau korang tekan dekat trip A, trip B, lepas tu ada kilometer per liter, average kilometer, range, odometer balik. Ada bahagian handle kanan dia, tak salah ada kill switch. Lepas tu ada engine starter, brake lever dia untuk pengetahuan korang boleh adjustable. Kalau nak macam tolak, dia punya bahagian tu. Bahagian kiri ada high beam punya toggle. Lepas tu hazard, nampak hazard, signal kiri dan kanan, dan ada horn. Lepas tu kat sini gear lever dia, clutch lever. Lepas tu ada adjustable jugalah. Ada pass light kat sini. Alright, so tengok daripada segi dia punya macam tu lah. Dia punya signal dia capang bahagian belakang memang terkeluar macam tu. Bahagian depan macam ni. Lampu hadapan ni dia panggil inverted triangle headlamp. Macam tu lah. Dia punya nama dalam website dia, inverted triangle headlamp. Aku tak sure dekat mana LED. LED dia mana? Tulis LED tapi aku tak sure, macam mentol je kan. Nanti korang cek balik. So ini daripada segi bahagian luaran dia. Korang tengok luar, aku pusing dulu satu kali. Alright, macam tu. Sedikit
sebanyak info yang aku dapat tentang motor ni. So, Vulcan S kat belakang tu nampak Aku nak cakap tentang varian yang ada. Varian yang ada adalah ada dua. Varian yang pertama iaitu yang dekat bahagian aku punya belakang ni, metallic flat spark black. Itu berharga 36,500 dan ada lagi satu warna dia stage green. Pearl matte stage green ni dia macam hijau cair-cair sikit. Nanti aku bagi gambar lah yang macam ni. Nampak Yang tu lebih 700. So 37,200. Harga badan belum masuk rotate dan insurans lah. Okay guys, so aku rasa daripada sedikit sebanyak itu saja info. Lepas ni aku akan bawa korang naik motor ni, aku tunjuk onboard dia macam mana, riding position apa semua, baru aku bagi feedback lah. Untuk spek tadi, kalau ada apa-apa info yang aku terlepas, boleh komen kat bawah. Jangan risau, kalau aku salah pun komen je. Make sure community YouTube ni tahu mana yang betul, mana yang salah. Apa-apa boleh komen, dan nak tanya boleh tanya. Mungkin ada info yang tak dapat aku apa benda ni? Ada ni pula. Tak dapat aku nak huraikan dalam masa yang singkat ni. So boleh komen apa-apa, aku akan jawab. Jom kita on board dulu. Let's go. Okay guys, so bercakap tentang riding position tadi, so aku nak tunjuk kat korang Dia punya seat ni hanya 70cm, 705mm. Dengan aku yang 166cm. Untuk orang yang tak sampai 160 pun aku rasa boleh bawa. So bila korang naik, jadi macam ni, nampak ni. So memang akan dapat reach seluruh tapak kaki korang lah kat bawah. Lepas tu kalau untuk dia punya riding position, korang akan letak macam ni. Aku rasa macam kalau korang pernah bawa skuter Maxi lah, kaki ke depan macam tu lah. Tapi ni ada gear kan. So korang tekan-tekan macam pegang. Dia punya ni taklah orang kata membongkok sangat. Ikut korang lah. Kalau korang nak laju, korang bongkok lah. Kalau korang nak relax, nak santai lah. Ikut pada panjang tangan korang. Untuk aku dia macam ngam-ngam, tak rasa lenguh lah. Tak lama sangat aku bawa. Dia agak selesa juga lah. So jom lah, lepas ni kita tengok onboard dia pula. Let's go. Alright guys, aku dah tukar kepada view GoPro. Tapi tak ada lama sangat lah, sebab cuaca pun kalau tengok ni macam nak hujan. So let's go. Untuk naik aku tak rasa korang nak kena pijak footpad ke apa ke. Just terus langkah je macam ni. Memang just nice. Side mirror dia ni agak macam besar. Okay lah, quite nice. Aku suka. Lepas tu dia tak ada melebihi kau punya handbar ni, handlebar. Dia kat sini je sebenarnya. Just nice lah. Alright, let's go. Kita pusing-pusing dulu dalam stadium Aku dah buat dalam beberapa hari. Aku rasa dia punya handling dia ni boleh di-handle. Handling boleh handle lah kan. Lepas tu dia walaupun 229 kilo, tapi aku tak rasa berat tu sebab kaki korang boleh capai. Kaki korang boleh capai. Hanya bila kita jengkit-jengkit tu kita akan rasa macam berat. So aku tunjuk kat korang, kita try buat U-turn. Kita try buat sharp U-turn So, macam ni aku ambil satu lane. Ni kira lane sebelah lah. Jom kita try U-turn. Alright, dia makan sikit lah. Makan sikit. Korang akan makan emergency lane sikit lah. Okay, jom kita try lagi. Okay, ini boleh patah habis. Tak kena. Main clutch je. Kita try kiri pula. Nampak ni. Bila korang dah nak jatuh kan, korang rasa macam dia tak nak ni, kau kena bagi minyak. Tarik clutch. Ni besar sikit lah. Bagi minyak. Yes. Pada mula aku bawa motor ni, aku rasa macam agak kekok dekat dia punya shifting. Sebab apa? Korang macam korang macam ni tau. Macam tu. Waktu aku pakai sneakers biasa, kasut biasa je, aku rasa macam okey. Tapi ni bila aku dah pakai riding boot yang casual ni, bila nak shift up tu sedap lah. Korang akan macam kena hambat ni, macam ni. Tu benda tu normal. Tapi mungkin sebab aku dah biasa duduk dalam keadaan macam ni, kita macam ni, kita dah biasa macam tu. Tapi bila kaki ke depan ni, kaki kangkang ni, dah rasa biasa sikit. Tapi dia taklah menghalang daripada korang shifting. Dia cipta macam tu. So memang korang akan boleh get used lah. Dari dia punya segi suspension, depan dan belakang ni, kita try naik bumper ni lah. Aku tak brake melompat juga. Tapi dia punya seat ni memang lembut. Inilah antara Kawasaki yang seat lembut. Kalau super punya bike macam ZS6 kan, dia punya seat dia keras kan. This one ni dah memang buat untuk selesa punya kedudukan. Aku nak try masuk max. Kalau ada peluang, tengok dia punya throttle response dia. Aku dah bawa beberapa hari ni, throttle response dia gear 1, 2, 3. Ni gear 3, ni gear 4. Memang pick up dah padu bosku. Kita gila sikit lah. Kita review sopan-sopan pun boring kan. Kita gila-gila sikit. Nampak tak? Cecah bos. Dia punya footrest.
sama dengan kelajuan. Na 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 dengan kelajuan. Drop gear. Woo! Syah, korang nak bawa macam mana? Korang nak bungkuk sikit ke? Korang nak kepit macam ni ke? Terpulang kat korang lah. Walaupun dia adalah motor cruiser, korang nak acah-acah chopper sikit, korang nak bagi handle kau tinggi, semua terpulang kat korang. Aku recommend korang pakai helmet yang berkualiti sikit. Kalau dapat pakai full face better lah. Sebab memang rasa rintangan angin dia ni kuat. By the way, kalau korang beli motor ni, macam biasalah, warranty dia adalah 2 tahun ataupun 20,000 km. Mana yang sampai dulu. Oh ya, lupa nak cakap, korang ada tengok tak posting dekat IG Kawasaki Motor Malaysia? Kalau korang beli motor ni, korang akan dapat S-Box, Vulcan S-Box. Kat dalam tu ada dia punya head buff, lepas tu sleeves, lepas tu ada topi juga dapat. Dari kotak tu sendiri lah. Alright, cuaca pun agak okey. Aku rasa kita boleh lanjang lama sikit ni. Nak U-turn balik sebab tak dapat speed yang aku perlukan lah. So far dia punya shifting ni sedap lah. Drop gear pun drop gear tu kita lanjang je. Ui, ada biawak Komodo Lion. Oh, lagi dia. Kita ambil corner kanan. Let's go. Ui, lembab lah, jalan lembab. Kita main agresif sikit lah. Walaupun dia cruiser ke apa ke, sport cruiser, kita lenjan je. So far dia punya bunyi tu, dia punya meraung tu, korang dengar tak? Bagi aku sedap ke lah. Dia 2 silinder, parallel twin. Dia bukan V-twin Untuk kapasiti 650 tu bagi aku so far smooth. Dia tak macam V-twin. Kalau ni dia pakai V-twin ataupun CP2 kan, memang sedap siap bunyi dia. Laju lagi. Kereta Fendi Mojo pula. Bla. Hujan. Weh, laju sial Mercedes. Kejar dia. Kejar dia weh. Tak boleh lah. Weh, turun minyak gua sampai 1 lah. Tadi 3. Nak bagi tahu kat korang, Bila korang bawa laju kan kedudukan korang tapak kaki korang macam ni kan. So korang akan rasa macam bila korang angkat macam dia tiup tapak kaki tu lah. So macam korang kena pijak supaya tapak kaki korang tu macam stay kat situ. Rasa macam kelakar, rasa macam nak terbang lah bila korang bawa laju kan. Banyak pula kereta. Bila korang gear 5 tapi korang nak lenjan sampai 1.7 ke atas kan, aku rasa macam dia gegar-gegar, tak tahu apa hal. Bila masuk gear 6 dia smooth sikit. Tapi itu dalam keadaan naik bukit lah. Bila macam ni sekarang ni 1.4 gear 5 okey je. Okay guys, sini kita ada macam long corner sikit lah, boleh kata long corner. Kita tengok cara handling dia. So far aku rasa dia tak ada rasa berat, rasa macam ringan je. Surprisingly lah, for a bike yang 230 kilo, aku masih boleh kata dia ringan. Ush, skuter tu gila weh. Ya betul. By the way, dia guna tayar Dunlop Sport Max. Aku agak confident lah dengan tayar ni. Drop gear. Upshift. Baling, let's go. Woohoo! Masuk kiri. Drop gear. Woohoo! Macam tu bawa lenjan. Gear 2 dia cut off dekat 100. Dia punya minyak boleh pergi average dalam 280 ke 300 kalau korang bawa maintain slow RPM tak tinggi kan. Tapi kalau korang lenjan macam aku tadi dah kelip lah. Aku baru nak mention kat korang sekejap je. Tadi 3 masa 1 kan dah kelip lah. So bila korang high RPM macam tu, korang lenjan, pemakaran dia lain lah. Kan dia 14 liter boleh pergi belum 300. Boleh kata 1 liter dia kalau pembawaan yang tak laju sangat dalam 18 ke 20 kilo per liter. Macam tu lah. Lang-lang sekarang pun dah jam ni dekat KL. Sekarang pukul 4.40 nak masuk pukul 5. Biasa ada macam ni kan. Tapi hari ni hari Ahad pun jam juga ke apa hal lah. Yang puasa ni kan tiap-tiap jadi mesti jam. Kau nak pergi bazar mana ni? Untuk mencelah aku boleh cakap ini jalan besar. tak kira mencelah ha. Macam tu buat mencelah. Oh, kita break, masuk dan tu buat betul.
Itu baru review je lah. Waktu aku mencah tu, aku menggunakan gear 3. Punya acceleration tu masih ada pada macam ni lah, 80 km sejam ke 120. Aku tak perlu nak downshift sampai gear 1. Dah cukup sedap dah bagi aku. Pada segi power dia, aku tak terkejut sangat lah. Sebab 650 kan, nak cakap terkejut pun aku tak terkejut. Pada korang yang mungkin lompat daripada sisi kecil ke sini, mungkin hati-hati sikit lah. Jangan samakan dengan orang yang dah biasa bawa superbike ataupun dah biasa bawa motor sisi besar. Aku ni pun baru dalam 2 hari aku bawa. Itu yang aku mampu get use lah. Mungkin kalau bawa lagi lama, mungkin lagi sedap aku. Ni jam ni, kita bercelah dulu. Macam tu guys. Main madan, main buntut. Yes, like that. Kita pulang kat korang lah. Korang nak cruise in town, korang nak cruise in highway. So far dia punya handle sedap, tak rasa longgar sangat. Nak buka minyak macam biasalah, kuncinya ada satu je. Buka macam tu je. Alright, so tadi minyak tu korang nampak dia klip-klip kan. So kita tengok berapa banyak yang dia boleh isi. Kalau dia dah klip-klip tu untuk korang punya reference lah. Kalau klip-klip tu korang jangan panik, carilah pam minyak yang terdekat. Lepas tu korang boleh isi. Klip boleh dapat lagi 10 liter. Maksudnya ada lagi 4 sebenarnya dalam tadi tu. Apa pendapat korang tentang motor ni? Pada segi spek dia, radio position, speed dia yang aku cerita tadi. Yang pertama ni aku akan fokus sebab review spek, punya radio position dan dia punya itulah power delivery, punya ergo fit dia yang kata tu, selesa tak selesa. So aku fokus kat tu dulu. Make sure korang subscribe channel aku sebab untuk next video aku nak fokus kepada dia punya top speed. Sebab tadi aku tak dapat nak buat top speed, masa pun dalam masa orang balik kerja. Mungkin untuk next aku akan lebih town lagi. Mungkin juga aku akan buat corner-corner sikit. Nak ajak orang pergi Genting tak ada pula member nak ajak pergi Genting sekarang dengan puasa-puasa ni. Dalam next aku akan huraikan lebih lagi. Tapi top speed tu memang aku akan buat. Apa benda yang korang nak tahu, yalah, everyday will continue. So today aku hope ada benda baru yang korang dapat implement dari channel aku ni. Yang baru datang boleh tekan subscribe. Yang dah lama, thank you sebab stay. Jangan lupa tekan like, share video ni pada rakan-rakan korang. Don't forget, everyday will continue. I see you guys in the next video. Ciao.